Timbalan Menteri untuk menyempurnakan gimmick pelancaran logo baharu Perbadanan Putrajaya dengan menyentuh butang pada tablet yang disediakan. Aspek alam semula jadi menguasai reka bentuk Putrajaya keseluruhannya. Pada dasarnya, reka bentuknya menggabungkan tiga elemen utama yang deskriptif Putrajaya sebagai bandar futuristik. Daun hijau menguasai dengan jelas menyatakan penekanan kepada alam semula jadi dan mewakili Putrajaya sebagai taman atau bandar hijau. Lima daun mewakili rukun negara atau lima prinsip kebangsaan negara ini yang merangkumi nilai-nilai bersama oleh Perbadanan Putrajaya. Menjadi tumpuan ialah bangunan Perdana Putra yang menempatkan pejabat Perdana Menteri. Ini bukan sahaja merangkumi aspek seni bina, tetapi juga menyampaikan bahawa Putrajaya adalah pusat pentadbiran Kerajaan Persekutuan. Pintu gerbang kelabu berasal dari reka bentuk komplek Perbadanan Putrajaya menunjukkan bahawa ia bertindak sebagai pintu masuk ke Putrajaya. Seperti pada Putrajaya adalah pintu masuk ke Malaysia. Reka bentuk pintu gerbang adalah gabungan motif Islam dan kontemporari tradisional. Garis lurus biru pada kedua-dua belah bangunan menekankan unsur-unsur air yang merupakan ciri yang kukuh di bandar ini. Perbadanan Putrajaya. Sedang dan sekalian, berikan tepukan gemuruh kepada wajah baru, imej baru, logo Perbadanan Putrajaya. Semoga Perbadanan Putrajaya akan terus maju dan mampu mencipta kegemilangan demi kegemilangan bukan sahaja di Malaysia, malah terbang lebih tinggi ke persada dunia, insyaAllah. Sebagai tanda penghargaan daripada Perbadanan Putrajaya, Majlis mempersilakan berbahagia Tan Sri Presiden untuk menyampaikan cendera hati kenang-kenangan kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri.